Yang Pengurusi Datuk Pengerusi. Yang Berhormat Bacok. Terima kasih Pengerusi. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala <coughs> Saya terus kepada butiran 020800 Sekretariat Kebangsaan ASEAN Malaysia. Saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah di atas kejayaan pihak kerajaan kerana berjaya mencapai kata sepakat dalam kerangka kerja pemulihan komprehensif ASEAN seperti mana yang dibentangkan oleh Perdana Menteri ketika sidang kemuncak ASEAN Plus 3 mengenai COVID-19 pada April yang lalu, ia suatu yang sangat penting bagi membentuk kerjasama regional yang kukuh ketika negara memastikan peranan ASEAN dapat dipukuhkan dalam melawan pandemik COVID-19 ini. Dalam butiran ini saya ingin menyentuh mengenai isu pertikaian panjang di Laut Cina Selatan. Saya setuju dan ia telah menjadi pendirian Wisma Putra sejak sekian lama bahawa sebarang konflik yang berlaku melibatkan Laut Cina Selatan wajar diselesaikan secara aman dan berpandukan peruntukan dalam angklos itu sendiri. Soalan saya adakah kerajaan berhasrat untuk membentuk kerjasama mini lateral di antara pihak-pihak negara penuntut sahaja dalam kalangan ASEAN bagi memastikan proses rundingan dengan China berlaku secara efisien? Butiran 020400 Pertubuhan Kerjasama Islam OIC dan Kerjasama Serantau. Saya mengucapkan tahniah di atas ketegasan dan keberanian kerajaan yang merupakan satu-satunya negara anggota yang mengecam isu karikatur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sidang kemuncak ASEAN baru-baru ini. Ia merupakan satu langkah yang tegas dalam menghadapi ancaman global terhadap isu Islamophobia khususnya terhadap dunia Islam. Soalan saya sejauh mana penglibatan OIC dalam menghadapi isu Islamofobia di peringkat global dan rancangan kementerian bagi menggerakkan OIC supaya turut bertindak aktif dalam isu ini. Butiran 030200 Hal Ehwal Maritim. Saya ingin menyentuh secara ringkas mengenai isu maritim di antara Malaysia dan negara jiran Singapura. Singapura. Tahun lalu, kerajaan telah menubuhkan Malaysia-Singapura Joint Technical Committees komiti MSJTC bagi merundingkan garisan sempadan di antara Malaysia dan Singapura selepas pertikaian yang berlaku terhadap Pulau Batu Putih. Sepertimana yang kita sedia maklum, Batu Putih telah jatuh ke tangan Singapura meskipun secara zahirnya lebih dekat dengan negara kita. Malah kerajaan sebelum ini juga mengambil sikap untuk tidak melakukan rayuan walaupun berpeluang melakukannya pada tahun 2018 yang lalu. Oleh itu, saya mohon Kementerian menjelaskan perkembangan terkini proses lukisan sempadan tersebut ketika ini dan sasaran proses ini dapat disiapkan bagi mengurangkan lagi pertembungan sempadan maritim di antara Malaysia dan Singapura pada masa akan datang. Butiran 030100 Perancangan Dasar Masih lagi isu berkaitan dengan Singapura. Saya ingin tahu mengenai rancangan kementerian sebelum daripada ini bagi menyemak semula harga air mentah yang dijual kepada kerajaan Singapura. Ketika ini perjanjian air Sungai Johor 1962 menyebabkan penjualan air mentah kepada Singapura jauh lebih murah berbanding penjualan air terawat balik Singapura kepada Johor. Jadi apakah kementerian masih meneruskan semakan harga air tersebut? sesuai dengan klausa 14 perjanjian 1962 itu yang memberi ruang kepada kerajaan untuk menyamak harga selepas 25 tahun penguatkuasaannya. Mohon penjelasan pihak kerajaan. Butiran 050700 Institute of Strategy and International Studies Malaysia ISIS sama seperti Pontian, saya ingin mendapatkan penjelasan kementerian mengapa tiada peruntukan akan disalurkan kepada ISIS berbanding RM2.5 juta pada, pada anggaran tahun 2020. Apakah pertimbangan kerajaan untuk menarik balik peruntukan terhadap ISIS Malaysia bagi tahun hadapan? Dan akhir sekali, butiran 040100 bahagian Asia. Saya turut ingin menyentuh mengenai tuntutan Sabah. Tuntutan terhadap Sabah walaupun ia telah dijelaskan oleh pihak kementerian dalam sesi penggulungan yang lepas. Dalam isu ini saya menyokong penuh pendirian kerajaan untuk tidak sesekali berkompromi dalam isu tuntutan Sabah seperti yang disuarakan oleh sebahagian pegawai tinggi kerajaan Filipina sebelum daripada ini. Cuma saya ingin mendapatkan penjelasan lanjut kerajaan apakah rancangan kementerian bagi memastikan tuntutan-tuntutan tersebut tidak lagi dibangkitkan pada masa akan datang serta rancangan memperkukuhkan kedaul kedaulatan negara. Termasuk di pulau-pulau yang ada bertekatan dengan perairan negara ketika ini seperti uh, Pulau Pisang. Walaupun Pulau Pisang tersebut adalah masih sah di bawah kedaulatan negara, tetapi Singapura mempunyai efektif control dengan penguasaan terhadap rumah api di sana. Jadi perkara ini boleh menyebabkan risiko dan kes batu putih tidak mustahil berulang jika tidak ditangani dengan baik. Terima kasih, Tuan Pengurus. Akhir sekali.